you kembali. Here we are at that exact same position again. Kejohanan dambaan para pemain elit Asia kini bersedia memulakan persaingan. Oh, that was a great drop shot. Mereka bangkit menuju kejayaan bagi meraih gelaran terulung di Asia. Kejohanan Badminton Asia 2022 secara langsung di Astro Super Sport Hall dan aplikasi Astro GO.